Assalamualaikum dan salam sejahtera. Abang Nash di sini dari SURR TV. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Semoga berada dalam keadaan sihat hendaknya. Lihat apa di hadapan kita ni, jam. Di mana? Di Tringkap Cameron Highlands. Tringkap Cameron Highlands. T-R-I-N-G-K-A-P. Tringkap Cameron Highlands. Pahang. Ya, saya berada di sini untuk menjengah tengok hasil-hasil jualan yang terdapat di sini. Mari sama-sama kita tengok. Ini ialah tempat ini namanya Rose Valley. Ada macam-macam hasil tanaman di sini ya. Tengok di sini. Ada jagung, limau dan sudah tentunya Cameron Highlands terkenal dengan strawberry. Strawberry ya. Strawberry dibuat jam. Ya. Ah, ini dia hasil-hasil daripada tanaman strawberry. Madu lebah pun ada. Valley. Mari kita tengok signboardnya. Rose Valley. Tringkap Cameron Highlands. See. Lollipop pun ada.
sampai tu mungkin di ada lagi 4. Ini buat apa dek? Jambu apple. Ha? Jambu. Jambu? Macam apple eh? Ya, oh, jambu apple. Ditanam di sini ke? Ya? Taiping. Ha? Taiping. Jambu apple. First time saya tengok ni. Berapa petik? Dua. Ni buah apa kak ni? Kau kak? Ni buah apa? Avocado. Oh, avocado. Avocado. Lepas sini ya? Thank you.
SURR TV. So please.